dalam video ni kita nak tengok formula-formula yang ada okay, yang selalu digunakan dekat dalam exam. So kalau korang tengok kat sini banyak tapi sebenarnya formula-formula ni adalah derive antara satu sama lain. Okay. Tapi tak apa, point dekat sini adalah yang penting adalah yang warna-warna kuning ni dan dekat dalam exam dia dah bagi dah pun. Okay. So V sama dengan E per Q, Q sama dengan IT, P sama dengan E per T, VIR dengan PVI. Cumanya, okay, cumanya apa yang penting untuk korang adalah kena tahu dia punya simbol dan dia punya unit. Okay, so ini adalah senarai simbol dan unit penting. So kalau korang masih ingat, charge simbol dia adalah Q ah uh, dan unit dia adalah C. Ni kena ingat tau sebab dalam exam dia tak bagi tahu apa maksud huruf-huruf ni. Jadi kita yang kena guna. Kita nak guna, kita kena tahu. Okay, lepas tu arus simbol dia adalah I dan unit dia adalah A. Okay, rintangan adalah R, unit dia adalah O. Beza keupayaan V, kuasa, power, power lah. Power unit dia watts, power, power. macam itulah. Okay, energy E lepas tu Joule dan juga masa adalah T e, dan unit dia adalah S. So ini adalah senarai simbol yang selalu digunakan yang memang kita kena ingat. Okay. Jadi ini adalah formula-formula dia. Lepas tu kita akan try tengok contoh soalan. Okay, contoh dekat sini kita ada satu cerit elektrik. So cerit elektrik atau elektrik kettle ni kadar kuasa dia adalah 240, 3000 watt. Okay, jangan risau pasal kadar kuasa. Kita akan tengok kejap lagi. Tapi point dia dekat sini adalah ini adalah dia punya uh, apa kadar kuasa. Jadi sebab tu kita kena kenal simbol dan unit sebab kat sini dia tak cakap 240 ni apa, 3000 ni apa. Tapi kita tahu 240 ni adalah V. 3000 ni adalah P. Soalan kata calculate the current, hitung arus. So arus simbol dia apa? Simbol tau bukan unit sebab kalau lah contoh lah contoh. Current unit dia adalah A. Cuba tengok dekat dalam list formula ni. Ha, mana ada huruf A. Kan? Jadi macam mana nak buat? Jadi apa yang kita kena buat adalah kita kena tahu simbol dia bila nak pilih formula. Jadi cuba fikir logik. Okay. Kita dah ada V. Kita dah ada P. Kita nak cari I. Cuba fikir formula apa nak pakai. Mestilah formula yang ada tiga huruf ni. So formula nombor lima P sama dengan VI. So P sama dengan VI. P kita adalah tiga ribu. V kita adalah dua ratus empat puluh. Kita nak cari I. So I adalah tiga ribu bahagi dengan dua ratus empat puluh. Okay. 3000 bahagi 240 kita dapat 12.5. Ah ha, sekarang baru kita letak dia punya unit iaitu ampere. Okey macam itulah cara nak kira dia. Okey jom kita try tengok contoh yang seterusnya. Okey cuba baca dulu soalan ni patut kau orang rasa formula ni nak pakai mana. Ah ha, cuba tengok dulu soalan ni lepas tu decide dulu antara lima formula tu formula mana kau orang nak pakai lepas tu tengok sama tak dengan yang sepatutnya. Okay, so dekat sini dia kata ada toaster ataupun pembakar roti ada V. Lepas tu ada KW. K tu kilo. K tu adalah kilo. So kilowatt adalah power lah. Digunakan selama 2 minit itu adalah time. Okay, pada soalan kata calculate energy use. Kira tenaga. So, bila tengok dekat sini kita nampak ada VPTE semualah. Okay, tapi kita kena faham bahawa dalam exam tak semestinya semua yang dibagi tu kita kena pakai. Okay, kadang-kadang ialah -kadang kita pakailah semua dah dibagi. Tapi kadang-kadang tak perlu pun. Macam contoh kat sini, kita nak cari E. Okay, apa yang cikgu boleh beri tips adalah tengok. Kita cari E. Jadi cuba tengok formula apa yang ada huruf E. Formula nombor satu dengan formula nombor tiga. Okay. So, kalau nak buat pakai formula nombor satu, kita nak cari E, kena ada V dengan Q. Sekarang ni V dah ada. Tapi Q ada tak? Tak ada. So tak boleh pakai. Sekarang tengok nombor tiga. Kita nak cari E, kita kena ada P dengan T. Ada tak P? P ada. Ada tak T? Pun ada. Ha, kan? Jadi kita akan pakai nombor tiga lah walaupun tak pakai V. Walaupun dia bagi V tapi kita tak pakai tak ada masalah lah. Boleh je. So P sama dengan E per T. Okay so kalau kita rearrange kita akan dapat E sama dengan PT lah. So P kita adalah jangan pakai 1.5 sahaja. Kenapa? 1.5 tu adalah kilo. So kali dengan seribu. Kali dengan dua, tak boleh pakai dua sahaja. Kenapa? Kena pakai saat. So inilah kita punya I. E. So kalau kita kira balik, seribu, 1.5 kali dengan seribu, kali dua, kali enam puluh dapat seratus lapan puluh ribu. Seratus lapan puluh ribu Unit dia adalah J. Okay. Macam itulah cerita dia. So kalau tadi unit dia adalah A sebab current. Sekarang unit dia adalah J sebab tenaga. Okay jom kita tengok lagi. Okay. Kada rajah di bawah uh, merupakan satu mentor. Kada kuasa dia yang ni. Soalan kata cari bintangan. Okay. So sekarang ni dah mencabar sikit lah. Sebab kat sini dia kata P. Kat sini adalah V. Lepas tu dia suruh cari R. So dekat dalam soalan ni, R dekat sini je. Okay, kat sini R satu ni je, V sama dengan IR je. So kalau lah korang nak buat kat sini V sama dengan IR, V kita dah ada 30. Okay, lepas tu kita nak cari I pun tak ada, R pun tak ada. Tapi kita ada, kita boleh cari I. Okay, so cara nak cari I ada dua formula kat sini, nombor dua dengan nombor lima. Nombor dua dengan nombor lima boleh cari I. Okay, tapi tak boleh pakai nombor dua sebab masa tak ada, charge pun tak ada. So kita akan guna nombor lima. So P sama dengan VI, lima puluh sama dengan tiga puluh kali dengan I. So I adalah lima puluh bahagi tiga puluh. So kita cari kita dapatlah 1.666666 kan. So 1.6667. Okay, ampere. Sekarang masukkan dia dekat dalam nilai ni. So 30 sama dengan 1.6667 kali dengan R. So R sama dengan K. 30 bahagi dengan jawapan tadi lah. Ya, bahagi dengan jawapan tadi kita dapat 18. Okay. Kalau siapa yang tak dapat 18 tu mungkin sebab cikgu pakai terus value calculator tadi. Calculator tadi yang panjang-panjang tu 1.66667 tu cikgu pakai. Ha, kat sini uh, cikgu tulis 1.666 tujuh sahaja. Okay, so dapatlah 18 ohm. Jadi nampak tak kadang-kadang dia akan gabungkan dua formula dalam satu soalan. Okay, tapi sebenarnya nak bagi tahu kalau korang perasan. Okay, cuba tengok dekat sini. Okay, dekat list depan tadi tu sebenarnya ada lagi satu formula iaitu P sama dengan B square R. Okay, mana datang P sama dengan B square R, kita substitute dengan B sama dengan IR, rearrange balik jadikan I sama dengan B per R kan. So I ni masukkan dekat dalam ni. Jadi P sama dengan BI tapi sekarang ni dia akan jadi B kali dengan B per R. So kita akan dapat B square per R. Jadi bila kita dah dapat kat sini, kita sebenarnya boleh masuk balik lah dekat sini. P ni tapi itulah dekat exam dia tak bagi. Ah, dekat exam dia tak bagi formula ni Jadi korang yang kena tahu derive sendiri Ataupun buat sesuatu lah macam yang kita baru tengok tadi Tapi boleh try juga Nak buktikan bahawa dia adalah benda yang sama So 30 kuasa 2 bahagi dengan R sama dengan P Kan Jadi sekarang ni R adalah 30 kuasa 2 bahagi dengan 50 30 kuasa 2 bahagi dengan 50 Korang akan dapat 18 Okay macam tu lah cerita dia jadi ini adalah label kadar kuasa. Daripada tadi kita tengok kan kadar kuasa, kadar kuasa. Ah ini adalah label kadar kuasa. Jadi label kadar kuasa ni apa sebenarnya? Okay, dia sebenarnya adalah satu label yang mana dalam label tu ada voltage dan electrical power. Dia ada voltan dan kuasa elektrik. Tak percaya cuba korang tengok. Okay, korang punya phone punya apa adapter tu ke, laptop punya adapter ke ataupun ah uh, dekat kalkulator korang pun ada. Ah uh, dekat belakang kalkulator tu dia ada tulis berapa V berapa W? Ah ha, ada tulis berapa V berapa W. Itu adalah namanya uh, voltan. Uh, sorry, label kadar kuasa. Itu adalah label kadar kuasa. Hmm jadi tengoklah apa yang ada dekat situ. Jadi macam contohnya dalam gambar ni sekarang. Okey dalam gambar ni sekarang kita ada kettle. okay so kettle ni dia kata V dia 120 P dia adalah 900. Jadi dalam exam akan tanya apakah yang dimaksudkan dengan 120V 900 watt. What is the meaning of power rating label 120V 900 watt? So kita kena cakap ini skrip dia. Ha, ni adalah skrip dia. First tulis nama alat. Okay, nama alat dalam kes ni adalah kettle. Kettle apa? Cerit. Okay. Ataupun appliance ni kita potong sebagai kettle. Okay. Menggunakan. Okay. Sekarang ni dalam kurungan cikgu tulis kuasa. Tapi kat tepi cikgu tulis tenaga. Tak apa. Follow je. Kuasa ni berapa? Kuasa dia adalah 900. So 900 Joule. 900 Okay, Joule. Walaupun power sebenarnya watt kan, tapi tak apa. Kejap lagi cikgu explain kenapa. Okay, 900 Joule tenaga elektrik dalam masa satu saat. Okay, when supplied with, kita okay, masukkan voltan kita 120V. Okay, so ini adalah dia punya ayat. So dalam exam tanya apa dimasukkan dengan 120V, 900W. Jawapan dia adalah cerik menggunakan 900 Joule tenaga elektrik dalam satu saat apabila dibekalkan 120V. Bekalan kuasa. Okay, kettle use 900 Joule electrical energy in one second when supplied with 120V voltage So mungkin ada yang macam cikgu Kenapa pula nak letak 900 kan Sedang, uh, tapi tulis kat situ tenaga pula So sebenarnya ni datang daripada formula P sama dengan E over T tadi Okay So kita tahu 900W ni Sebenarnya adalah 900 joule per 1 saat Ha, Sebab tu kat sini dia kata Menggunakan 900 joule dalam 1 saat So sebenarnya 900 joule dalam 1 saat ni 900W lah ah cuma kita tak boleh tulis 900 watt dan uh, apa tenaga. Kita kena tulis 900 joule tenaga sebab datangnya daripada formula E over P. Okay, so itu adalah maksud label kadar kuasa dia berkaitlah dengan formula yang kita buat tadi. Allah, sorry. Lepas tu sekarang kita tengok dekat sini contoh soalan satu mentol dengan label kadar kuasa 50V 300W. Apakah yang dimaksudkan dengan label tersebut? So dalam soalan ni dia bagi kita gambar dan dia bagi kita soalan ni dalam kertas satu. Okay tapi kertas dua pun boleh juga. Dia memang tanya kita. Maksudnya kan biasa soalan pertama dia tanya definisi kan? Ah, ha, Tapi instead of a definisi dia tanya benda ni. Ah, ha, apakah yang dimaksudkan dengan label tersebut? Itulah jawapan dia. So satu mentol mempunyai label kadar kuasa yang ni apakah yang dimaksudkan? Jadi kita tahu bahawa 300 ni adalah 300 joule dalam satu saat. Okey, lepas tu ini adalah volt kita. Jadi volt kita 50, semua tulis 50. So semua betul lah kat sini. Tapi 300 watt tenaga elektrik salah. Okey, sebab tenaga kena joule. Okey, 300 joule kuasa elektrik pun salah. Ah, ha, 300 joule kuasa elektrik pun salah. Kenapa? Sebab 300 joule tu adalah tenaga. Ah, ha, kuasa tu dalam watt. So salah. Okay. Mentor menggunakan 300 joule tenaga elektrik. Macam nak betul cuma tak te tak tepat ataupun tak lengkap. Sebab dia kena dalam satu saat. Okay. So jawapan dia adalah di dadu. Okay. So itu adalah cerita dia pasal formula banyak-banyak tadi tu. Okay. Dan juga Uh, label kadar kuasa Okay ingat sekali lagi Formula yang banyak tu Dekat dalam exam yang kuning ni Biasanya dia dah bagi Jadi janganlah risau sangat Dia nampak je kompleks kat sini Tapi sebenarnya tak ada apa-apa pun Okay Lepas tu apa lagi kat sini Okay dah lah. dekat Kejap nanti dalam video lain Kita akan tengok macam mana Cara nak kira Tenaga Okay pengiraan penggunaan tenaga Maksudnya macam mana nak kira Bil elektrik lah Air ni pun selalu keluar dekat dalam exam Kita akan tengok dekat dalam video yang seterusnya Alright, so apa-apa pun terima kasih. Assalamualaikum.